Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammad abduhu rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, kita bertemu lagi dalam siri tafsir Quran Juzul Amma kali yang keempat untuk bulan 11. InsyaAllah hari ini kita masih lagi membicarakan tentang sambungan pada surah Al-Fajr, itu pada ayat yang ke-22. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Maksud ayat ini ialah dan perintah Tuhanmu pun datang, sedang malaikat berbaris-baris siap menjalankan perintah. Jadi Allah akan mengadili amalan hamba-hambanya. Para malaikat akan datang berbaris-baris untuk melaksanakan perintah Allah dalam melaksanakan pengadilan atau hisab ini. Pada ketika inilah manusia meminta syafaat. Pada masa inilah manusia meminta syafaat Nabi supaya dipercepatkan hisab bagi Nabi sebagai pemimpin anak cucu Adam secara mutlak mempunyai syafaat kubra untuk mohon kepada Allah SWT agar dilaksanakan pengadilan. Sebelum ini mereka meminta pada nabi-nabi yang lain, Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Idris, mereka minta supaya disegerakan hisab, tetapi masing-masing menjawab bahawa mereka bukanlah orang yang berhak dalam perkara ini. Tapi apabila mereka datang menemui Nabi untuk memohon syafaat, Nabi berkata, akulah yang memohon syafaat kepada Allah. Nabi kata, maksudnya bila datang tu orang ramai datang, manusia datang bertemu Nabi SAW, Nabi kata, mana akulah yang orang yang akan memohon syafaat kepada Allah. Sebab Nabi-Nabi lain tak dapat untuk membantu, cuma sebab mereka ada kesilapan masing-masing. Jadi Nabi SAW lah yang selayaknya memohon syafaat kepada Allah SWT. Jadi kita adalah umat yang bertuah, kerana kita adalah sebaik-baik ummah, itu umat Nabi SAW. Firman Allah dalam ayat yang ketiga, ayat yang 23, waji yawma idzin bi jahannam yawma idzin yatazakkarul insanu wa anna lahu zikra. Serta diperlihatkan neraka jahanam pada hari itu, maka pada saat itu manusia akan ingat hendaklah berlaku baik dan bagaimana ingatan itu akan berguna lagi kepadanya. Okey. Pada hari kiamat kelak, manusia yang melakukan kejahatan akan diperlihatkan pada mereka tentang neraka jahanam. Wa'iyyazubillah. Sebagaimana firman Allah dalam surah An-Nazi'at ayat 26, artinya dan neraka jahanam diperlihatkan kepada sesiapa sahaja yang dapat melihatnya. Maksudnya neraka jahanam itu dinampakkan sehingga makhluk dapat melihat dan meyakininya, meyakini kewujudan neraka jahanam. Bukan bermaksud neraka itu dipindahkan dari tempatnya ke tempat yang lain. Jadi Imam Muslim meriwayatkan daripada Abdullah bin Mas'ud bahawa Nabi SAW bersabda, yu'ta bi jahannama yawma idzin laha sab'una alfa zimamin ma'a kullu zimamin sab'una alfa malakin yajurrunaha. Neraka jahanam diperlihatkan pada hari itu yang mempunyai 70,000 tali kekang. Pada setiap tali kekang terdapat 70,000 malaikat yang menariknya. Begitulah dahsyatnya gambaran neraka. Maksudnya neraka ni ada 70,000 tali kekang. Jadi disebabkan pada banyaknya tali kekang. Jadi setiap tali kekang tu ada 70,000 malaikat yang menariknya. Dibayangkanlah dahsyatnya tali kekang sebagai alat penyiksa di neraka jahanam nanti. Alhamdulillah. Allah menceritakan bahawa hari itu manusia menyedari amal perbuatannya dan mengakui akan dosa-dosanya yang dilakukan selama hidupnya. Tetapi kesedaran dan keinsafan yang dirasakan pada ketika itu sudah tidak berguna lagi dengan ungkapan ayat. Maksudnya manusia ni saudara rasa, maksudnya manusia dia rasa menyesal sangat dah
sehingga keluar ungkapan-ungkapan ayat yang disebut dalam Al-Quran menceritakan tentang kekesalan mereka. Ayat 24, Bismillahirrahmanirrahim. Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Ia berkata, alangkah baiknya kalau aku dahulu sediakan amal-amal baik untuk hidupku di sini. Jadi malang sekali ungkapan itu diungkapkan ketika sudah berada di akhirat nanti, di mana neraka sudah ada di hadapan. Jadi pada hari itu manusia akan menyesal terhadap apa yang dilakukan semasa hidup di dunia, sama ada disebabkan oleh kekufuran, kemaksiatan, keburukan dan kekejian perbuatan yang dilakukannya. Manusia akan mengeluh dan merintih dengan berkata, kalaulah aku membuat kebaikan dari amalan-amalan dan amalan-amalan soleh untuk kehidupan akhirat yang kekal abadi ini, alangkah baiknya. Tapi penyesalan itu sudah tidak berguna lagi, sebab hari kiamat adalah hari tidak ada kesudahan lagi. Jadi itulah kita minta kepada Allah Ta'ala jangan kita masuk dari golongan yang menyesal lepas mati. Yang menyesal telah berada di akhirat, sebab menyesal itu sudah ada gunanya lagi. Sebab itulah gunakanlah manfaat masa yang ada sekarang ni, bertaubatlah kepada Allah Ta'ala atas segala kesilapan dan kesalahan yang telah dilakukan sepanjang kehidupan kita di dunia ini, sebelum kita dipanggil pulang untuk bertemu dengan Allah. Contohnya Allah berfirman dalam ayat 25 hingga 26, فَيَوْمَ إِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ وَلَا يُوثِقُ وَثَاقَهُ أَحَدٌ. Maka pada hari itu tiada sesiapa pun yang dapat menyeksa seperti azab yang ditimpakan oleh Allah, dan tiada sesiapa pun yang dapat mengikat serta membelenggu seperti ikatan dan belenggunya. Kedua-dua ayat ini menjelaskan tentang kedahsyatan siksaan Allah yang tidak boleh dibandingkan dengan siksaan di dunia ke atas orang-orang yang menderhakainya. Mereka diikat dengan rantai besi dan belenggu dengan cengkaman yang kuat. Jadi ayat ini memberi galakan supaya setiap manusia beriman dan melakukan amal soleh serta menjauhkan diri daripada kekufuran dan kemaksiatan. Firman Allah dalam ayat 27 hingga 30, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Setelah menerangkan akibat orang-orang yang tidak menghiraukan akhirat, Tuhan menyatakan bahawa orang-orang yang beriman dan beramal soleh akan disambut dengan kata-kata, wahai orang-orang yang punya jiwa yang tenang, tetap dengan kepercayaan dan bawaan baiknya, kembalilah kepada Tuhanmu dengan keadaan engkau berpuas hati dengan segala nikmat yang diberikan, lagi diredai di sisi Tuhanmu, serta masuklah engkau dalam kumpulan hamba-hambaku yang berbahagia, dan masuklah ke dalam syurgaku. Allah Ta'ala mengalu-alukan kita sebagai ahli syurga nanti, insya-Allah. Jadi ayat 27 hingga 30 ini adalah merupakan impian setiap Muslim yang menjadi kemuncak dalam kehidupannya. Kalimat ini dikatakan kepada jiwa yang tenang menjelang kematian seseorang, dan ketika di hari kiamat nanti para malaikat akan memberi khabar gembira kepada orang-orang yang beriman ketika mereka menghadapi sakaratul maut dan ketika mereka dibangkit daripada kubur. Jadi kita nak kepada khabar gembira ini. Wahai jiwa yang meyakini kebenaran, tidak melanggar syariat Allah dan tidak mengikut golongan nafsu syahwat, kembalilah kamu ke tempat kemuliaan di samping Tuhanmu dengan penuh kepuasan dan dalam keadaan Tuhanmu meredaimu. Masuklah kamu ke dalam kelompok-kelompok hamba yang diredai dan berbahagia, serta nikmatilah kenikmatannya, syurga yang disediakan oleh Allah yang merupakan puncak kenikmatan bersama para nabi, syuhada dan solehin. Di Ibnu Hatim meriwayatkan daripada Ibnu Abbas tentang Allah Ta'ala, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Abu Bakar berkata kepada Nabi SAW, alangkah indahnya ayat ini. Rasulullah berkata, amma innahu sayuqalu laka haza, ketahuilah bahawa kalimat-kalimat tersebut akan diperuntukkan kepada kamu. Itulah dia antara maksud keseluruhan atau tafsir kepada
juz amma daripada surah Al-Hajj daripada ayat pertama ialah ayat ke-30. Jadi sebenarnya kita lihat pula muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita lihat pula pada pengajaran ayat surah Al-Hajj. Jadi antaranya ialah Allah bersumpah dengan beberapa perkara penting seperti waktu fajar, 10 hari awal Zulhijjah, 10 hari bulan awal Zulhijjah, 10 terawal pada bulan Zulhijjah, 1, 2, 3, 4 hingga 10. Waktu genap dan ganjil supaya manusia berfikir dan memberi perhatian kepada perkara-perkara tersebut. Itu antara waktu-waktu yang mustajab, waktu yang elok untuk kita beramal dan beribadah kepada Allah. Manusia mesti mengambil ibrah terhadap kisah umat terdahulu seperti kaum Ad, kaum Samud, Fir'aun dan lain-lain yang dikenakan azab bala bencana oleh Allah kerana kekufuran mereka kepada Allah SWT. Seterusnya, kemewahan dan kenikmatan hidup juga, kesusahan yang menimpa adalah semua merupakan ujian. Jadi, kemewahan, kesenangan, kekayaan, kesusahan, kefakiran, kemiskinan adalah ujian yang Allah Ta'ala timpakan ke atas hamba-hambanya. Hendaklah kita ni menghindari sifat tamak terhadap harta dan kecintaan yang melampau sehingga sanggup melakukan penindasan ke atas anak-anak yatim dan orang-orang miskin. Seterusnya, pengajaran ayat lagi ialah gambaran tentang kedahsyatan hari kiamat dan penyesalan manusia yang menderhaki Allah pada waktu tersebut. Dan akhir sekali, kemuncak dalam kehidupan manusia ialah supaya kita ni mendapat keredaan Allah. Jadi keredaan Allah itulah, mardatillah itulah perlu kita capai, perlu kita usaha untuk mendapatkannya. Maksudnya dia mesti berkorban nyawa kita, harta benda, masa, tenaga kita untuk mendapatkan mardatillah. Sebab itu adalah yang paling utama dalam hidup di dunia dan juga akhirat, itu mardatillah. Sebenarnya masuk dalam golongan hamba-hamba itu hamba-hamba yang salih, itu hamba yang beriman, supaya kita mendapat keredaan Allah SWT. Seterusnya, orang yang diredai Allah Ta'ala, orang yang masuk dalam kalangan hamba-hamba ialah mereka akan mendapat balasan syurga daripada Allah, insya-Allah. Mudah-mudahan syurga yang kita impikan akan menjadi milik kita selepas kita mati dan setelah kita berada di akhirat nanti. Itulah doa kita setiap masa dan ketika. Mudah-mudahan Allah Ta'ala sentiasa meredai kita, yang kita redha kepada Allah Ta'ala, dan kita syukur atas segala yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita di dunia, sama ada nikmat susah atau nikmat senang. Kita anggap itu sebagai ujian yang tidak akan merosakkan iman juga akidah kita. Semoga Allah jaga iman akidah kita sehinggalah ke hujung nyawa kita yang terakhir, insya-Allah. Setelah itu daripada saya, kali yang keempat untuk tafsir juz amma bagi bulan 11 yang baik daripada Allah, lemah pada diri saya sendiri. Wa akhiran aqulu qawli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.